Okey, terima kasih. Itu hah? Okey. Subhanallah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسكالي لاجي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين Alhamdulillah salatan wa salaman ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana wa Habibina wa Syafi'ina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi awliya'illah Alhamdulillah saya sihat wal afiat. Alhamdulillah. Minta maaf musim uh, musimat beberapa hari ini kuliah Riyadhus Salihin tidak dijalankan dalam minggu ni lah minggu lepas pun kan dalam akhir-akhir ni kuliah tu salih macam agak terganggu tidak berjalan dengan lancar, kejap ada, kejap tak ada. Tak ada pun tak ada makluman. Mohon maaf. Saya dah malu sebenarnya nak buat makluman kalau ditangguhkan, dibatalkan dan sebagainya. Jadi saya kira macam tak apalah tu. Ah ha, macam uh, mudah-mudahan tuan puan fahamlah. Ha gitu. Okey. Um, Alhamdulillah saya sihat walafiat. Masya Allah balik daripada Umrah uh, memang kesihatan sedikit terganggu. Uh, tapi sebenarnya semalam dua hari penuh uh, hari Rabu dan hari Khamis, pagi sampai malam saya terlibat dengan satu rakaman program di SOSIS uh, program khas uh, program khas yang akan ditayangkan bulan Ramadhan dan juga Syawal. Jadi program tu memang uh, Saya adalah panel sulung eh, Panel sulung uh, Panel tunggal ha, Macam tu Jadi uh, rakaman tu uh, Untuk habiskan satu Satu siri uh, Tiga jam paling kurang Maksud satu segmen Walaupun segmen tu setengah Tiga puluh minit saja, Memakan masa tiga jam atau lebih uh, Jadi Komitmen Fokus Dan macam-macam lah uh, Masya Allah Jadi bila dah agak kepenatan tu uh, Kesihatan sedikit terganggu Membuatkan saya tak dapat nak buat kuliah Radul Salim pagi Insya Allah kita akan teruskan semula Secara konsisten bermula pada minggu depan Insya Allah Alhamdulillah Saya mendoakan sahabat-sahabat semua juga sihat walafiat Dalam keadaan baik dalam rahmat Allah Dalam semangat Masya Allah Alhamdulillah, musim ni musimat dimati Allah sekalian marilah sama-sama kita mulakan majlis ilmu kita dengan bacaan umur kitab al fatihah A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin amin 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 ya rabbal alamin subhanallah ah, nak bagi terang sikit gelap subhanallah alhamdulillah muslimin muslimat dimati Allah sekalian malam tadi kita telah pun menyambut malam nisfu syaban malam tadi kita telah pun menyambut malam nisfu syaban Allahu akbar satu malam yang mulia yang diberikan uh, kelebihan, barakah, fadilat-fadilat yang tidak ada pada malam yang lain di antara malam yang terpilih musim-musimat jadi kepada sesiapa yang melakukan amal ibadah lebih berbanding malam-malam yang lain maka subhanallah ia bukanlah satu perbuatan yang bertentangan dengan syariat ada orang baca surah Yasin sebanyak tiga kali pada malam nisfu Sya'ban Alhamdulillah, bagus sangat lebih baik daripada orang yang tak baca Yasin. Nak baca dua kali boleh. Nak baca satu kali boleh. Nak baca lima kali pun boleh. Subhanallah. Ulama terdahulu uh, menjadikan amalan ataupun mencadangkan bila orang bertanya. Nak buat apa ni? Tuan Guru bila malam nisu ni susah bani nak buat apa? Ha, macam tu kan? Uh, biasanya orang-orang alim, orang-orang soleh, tuan-tuan guru ni dia akan cakap Perbanyakkanlah baca Quran nak baca banyak mana ha, orang kampung orang awam akan suka tanya dia perlukan guideline kalau kata perbanyakkanlah zikir zikir apa berapa banyak ha bagi setengah orang dia perlukan uh, pengajaran ataupun guideline ataupun kita sebutkan sebagai uh, fa, uh, Bukan fadilah amal kita sebut uh, cara beramal tu kaifiat kaifiat kaedah untuk beramal jadi memang Alhamdulillah kita ada orang-orang alim, orang-orang soleh terdahulu para alim ulama Melayu Islam kita. Uh, mereka pun uh, uh, mencadangkan ataupun memulakan bolehlah kalau malam biasa baca satu kali je Yasin uh, lebihkanlah malam ni Sufi Syakban bacalah tiga kali nah, macam tu. Masya Allah Allahu Akbar. musim muslimat di ya Allah sekalian Bukan semua perkara yang Nabi tidak buat, kita tidak boleh buat. Bukan semua. Selagi mana apa yang kita buat tidak bertentangan dengan syariat dan tidak ada dalil yang mengharamkannya. Maka boleh dibuat. Dan apa sahaja amal ibadah, bacaan Al-Quran, zikrullah, salat-salat sunat, doa-doa yang kita buat dan bermohon dengan Allah, baca pula Al-Quran, baca pula zikir, semua itu dikira amal ibadah yang sangat tinggi nilainya. Masya Allah, Allahu Akbar. Yang dilarang adalah menyandarkan perbuatan tersebut kepada kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang dilarang adalah kalau kita sebut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam baca Yasin tiga kali pada malam Nisfu nis nis Syaban itu dilarang. Oh hmm. baik, kalau siapa yang tak nak buat baca Yasin uh, tiga kali boleh je nak baca surah al Kebetulan malam tadi malam Jumaat. Oh nak baca surah lain Tak ada masalah Perbanyakkan baca Quran Perbanyakkan amal ibadah Dan perbanyakkan doa Musimi musimat Doa ni ibadah umum Bahkan kita boleh doa dalam bahasa Melayu Doa pasal anak peksa Doa pak supaya dapat kerja Doa supaya kita dapat anak-anak uh, yang baik Doa ini ibadah umum Masya Allah Memanglah betul bila yang bila ada yang sebut Doa yang paling afdal adalah daripada hadis Nabi Masya-Allah, betul. Kita tidak nafikan. Tetapi tidak salah pun kita nak berdoa dengan doa yang disusun oleh alim ulama. Berdoa dengan doa yang kita sendiri susun dalam bahasa Melayu, minta sendiri. Ya Allah, hari ini interview ya Allah, lembutkanlah hati panel yang interview tu ya Allah. Ya Allah, berilah idea-idea. Adakah itu dikira salah? Hmm, adakah bila orang tanya, "Eh, ada dalil tak? Ada hadis tak tu?" Masya Allah, Allahu Akbar Perbuatan itu tidak bertentangan Jadi bagi kita yang kurang memahami Hal-hal perbezaan pendapat Kita bila dengar orang berbahas tak habis-habis Bila tiba hari-hari kemuliaan Tentang amalan dan sebagainya Kita memilih jalan diam Kita terus beramal Musim-musimat mati Allah sekalian Masya Allah, Alhamdulillah Mudah-mudahan satu hari nanti Perbahasan, polemik, pergaduhan tuduhan bidaah, tuduhan sesat, tuduhan uh, begini begitu akan berakhir musim-musimat. Tidak ada kebaikan pun kita meneruskan sedangkan masyarakat dah mula faham. Semuanya makin faham. muslimin musimat di mata Allah sekalian. Jadi, alhamdulillah, alhamdulillah segala pujian bagi Allah. Kita telah pun hampir nak masuk ke minggu ataupun hujung yang terakhir nak masuk Syakban yang terakhir. Dah tak lama dah kita nak masuk Ramadan ni musim-musim tak lama dah Allahu akbar Allahu akbar masa begitu cepat berlalu rasanya baru saja Ramadan hari tu jumpa balik dah Ramadan baru saja sambut raya walaupun dalam PKP nak sambut lagi insya-Allah kali ini tidak ada lagi PKP musim-musim imati Allah sekalian alhamdulillah ala kulli hal terima kasih kepada semuanya sahabat-sahabat yang tetap juga setia menyokong dan hadir. Kita ada lebih kurang kehadiran ni campur dua ni, media ni dalam 2000 lebih. Uh, sebenarnya kan page ni ustazah sekarang ni kalau ustazah live page ni dia tak berubah tau. Kalau uh, contoh kan? Haah. Uh eh -uh. ah uh, uh, okey, tapi uh, uh, nanti kita tengok. Sahabat-sahabat uh, ini waktu tengah hari, waktu yang mencabar juga bila kita nak buat perkongsian ilmu masing-masing uh, ada yang sibuk bekerja dan ada yang tidur <laughs> kalau memang sedap tidur kalau kat rumah ni lepas salat zuhur kenyang dan sebagainya uh, dan disebut kailullah tu kailullah tu bukan Qailullah ya kailullah tu tidur ke sekejap waktu siang tu dia sebenarnya lepas zuhur pun boleh dia bukan semisinya sebelum zuhur pukul 11 ke 12 tu tak dia waktu siang uh, yang yang tidak termasuk adalah lepas asar Maksudnya kalau orang, ada orang yang tak dapat sempat ambil tidur sedikit waktu siang pada sebelum Zohor, kita boleh tidur lepas Zohor. Tidur pukul tiga ke tiga setengah ke bangun sebelum asar tu. Sebab tidur sedikit pada waktu siang. Sedikit ya, bukan banyak. Bukan tunggu dua jam, satu jam. Tidur sedikit pada waktu siang itu memudahkan dan sangat membantu untuk kiamulai, untuk bangun pada waktu malam. Ia membantu musim musimat Alhamdulillah. Jadi saya uh, mengharapkan sahabat-sahabat yang berada di uh, di FB dan juga di TikTok masya-Allah bolehlah uh, panjang-panjangkan teruskan tulis komen uh, terus mendoakan sahabat-sahabat ada yang minta doa masa kuliah kan doakan saya sedang covid doakan mak saya doakan ayah saya doakan anak. jadi boleh Terus saja tulis. Saya sangat suka pasal nanti ada orang yang akan mendoakan. Saya doakan awak sembuh, saya doakan awak kuat, saya doakan awak dapat kerja, saya doakan awak dapat jodoh. Subhanallah, itu satu uh, bagi saya satu perkara yang baiklah, perkara yang sihat. Ha masya-Allah. Siapa yang nak tanya soalan, siapa yang nak tulis nota, teruskan. Sebab bila anda tulis bagi emoji dan sebagainya sebenarnya engagement FB uh, perkongsian kita ni semakin naik. Semakin baik. Uh, jadi uh, uh, sahabat di alangkah baiknya kalau kalian boleh bantu tekan butang share supaya lebih ramai. Tajuk yang kita bakal bicarakan pada petang ini, tajuk yang sangat penting. Semua orang terlibat dengan tajuk ni. Semua orang secara rata terlibat semua dengan tajuk ni. Insyaallah saya akan kupas dengan dengan cara yang terbaik, semampu yang boleh untuk uh, kita sama-sama kupas tajuk ni. Masya Allah, Allah akbar. Jadi saya juga suka kalau ada siapa yang beri soalan. Ha. Namun sebelum tu mari kita berkenalan dulu dengan siapa. Siapakah penganjur yang isi mewa pada petang ini? Ha, Masya Allah. Alhamdulillah musimi musimat. Penganjur majlis ilmu pada petang ini ialah Lajenah Penerangan dan Media Baharu. Okay. Lajenah Penerangan dan Media Baharu Dewan Muslimat PAS Negeri Terengganu ringkasannya DMPNT. Ha, saya sebut lagi sekali. Masya Allah, Lajenah Penerangan dan Baharu Dewan Muslimat PAS Negeri Terengganu. Masya Allah, Terengganu tu negeri saya. Saya orang ganung ya, saya orang ganung kita. Siapa orang ganung sini? Angkat tangan. Ha, jadi hari ni kena cakap ganung. Boleh tak? Faham tak kalau saya cakap ganung? Siapa orang ganung? Ha, Nora Akilah Rusli. Kita doakan sembuh daripada COVID insya Allah. Ya, terima kasih. Ah, ha. Subhanallah, siapa ganung kat tangan? Saya ganung. Ya, terima kasih ya Melati. Terima kasih sahabat-sahabat yang selalu bagi star. Yang bagi juga sumber keuangan Razali, Syahira. Bagi bunga lah, bagi macam-macam. Hmm. Okey. Saya tengah nu, Ustazah. Betul, Ustazah. Subhanallah. Tidur sekejap. Ya, tidur sekejap tu memang kajian tu. Bukan hanya sebab ia sunnah Nabi. Bukan sekadar, sekadar ia sunnah pada sahabat Tapi memang ada kajian yang menyokong Dapat tidur sekejap waktu siang sebelum asar ya Pagi uh, waktu siang tu sebelum zuhur ataupun lepas zuhur sebelum asar Dia membantu untuk bangun kiam mulai Hmm Okey ada Kelantan Nadia Okey tak apa Nadia Mana ni uh, uh, Mana ni saya saya kena tengok komen uh, FB Memang ada organ kita tak apa... Saya setiu Fariha Ali setiu setiu Okey... Yani Muhammad saya... Ke kawan ni... Yani... Yani kawan Sama kalau dulu ke ni... Siti Safura... Pungganu... Ya Allah lembutkan hati anak-anak kami... Kau ke kami... Ya Allah... Tajul Taj... Okey... Ustaz Tajul Taj... Ini kena ni... Orang perak... Okey... Baik-baik-baik... Arwah mak ayah orang Ganu... Bolehlah... Jadilah... Hasnah Muhammad... Ya... Ya Ganu kita... Tapi sebab dok ramah mana orang ganu ni? Oh, pahang Ustazah, senang pahang. Izzah Mia kata senang pahang. Jadi, sebab penganjur kita dia muslimat uh, tengah nu ni, jadi kita cakaplah ganu sikit-sikit. Boleh dah? Saya pun lama dok cakap ganu. Saya rasa kalau apa ha, tuan puan pun ha, mungkin ada wak dok seka. Ha, dok seka tu maksudnya tak sangka. Dok seka, dok seka, dok seka. Ha, hmm, bunyi macam orang putih tau. Seke, seke tu tang Ustazah. Seke. Tapi orang ganung. Uh, bahasa ganung tak sangka itu dok seke. Ha. Mungkin ramai yang dok seke saya ni orang ganung. Sebab Ustazah dok pernah cakap ganung. Ha, cakap luar je. Orang ganung ni kalau cakap KL ni dia dia cakap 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 orang luar. Ha cakap orang luar. Kalau ganung cakap luar orang kata action. Oh, action dia. Eh, leh, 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 leh. Cakap, cakap luar. Action teh. Ha, gitu kan. Action, tengok. Ha. Sebenarnya perkataan action bahasa Inggeris tu daripada perkataan terengganu. Action. Ha, tak tahulah kan. Ganu ambil putih kau, putih ambil ganu. Ha, jadi, tuan puan sekalian. Ha, Tak apalah kita capu-capu dah cakap ganu dah sebab penganjur kita orang ganu. Terima kasih dah kepada pihak penganjur kita ni. Yang berhormat, Uh, YB Hajah Zuraida Muhammad No Adun Wanita Negeri Terengganu no. Puan Hajah Zaroni Osman Ketua Dewan Muslimat Pah Negeri Terengganu no. Puan Hajah Tuan Roslina Tuan Sulaiman Timbalan Ketua Dewan Muslimat Pah Negeri Terengganu no. Puan Hajah Maznah Mustahid Muftahi Puan Hajah Maznah Muftahuddin Ah, ha, Muftahuddin, Pengurusi Lajnah Penangan dan Media Baharu. Barisan sof kepimpinan Dewan Musimat Pah Negeri Terengganu dan kawasan-kawasan musimat-musimat yang dikasih sekalian. Ha gitu. Sedap dak cakap Ganu. Kan ha baru napa ustazah ni orang Ganu. Kan ha ingat kan orang ingat kan. Ha memang Ganu kan gitu. Ingat kan orang Negeri Sembilan. Ha boleh cakap Nogori. Ha yalah sebab duduk Nogori Sembilan. Mak ayah Ganu kan saya Memang ganu pio suami saya pun orang ganu, tapi dak ngaku ganung. dia orang besuk. Ha lagu tu. Kalau orang-orang uh, mana orang besuk. Ha dia dak ngaku ganung. Besuk ni Republic of Besuk. Okey, muslimin muslimat di mata Allah sekalian. Uh, Masya Allah saya ni terima belaka. Siapa buat jepuk? Oh ustazah ni terima muslimat pah jepuk. Ustazah ni orang pah ni, orang pah ni. Cang Memang cang dah. Ha, cara pakaian nampak macam orang pah ustazah ni. Dah kalau saya ruang PAH, apa salahnya? Doh, tak ada benda kan? Tak apa tau kalau jadi orang PAH. Sokong PAH. Dengan orang UMNO pun saya rapat. Dengan orang mana lagi? Biasa PAH UMNO lagi. PKR lagi. Glamour-glamour lagi. Hmm. PN. PH. Oh ramai banyak usaha-usaha. Ramai banyak. Kita ni dah perbelaka kan politik ni. Kita kawang semua. Kawang semua. Ha, tapi masing-masing ada pendirian. Hormatilah pendirian masing-masing. Oh, ada kok orang kata saya orang bieng. Ustazah ni orang bieng rasa ni. Orang MNO ni. Sebab gapak ni. Sebab ada juga a ha, program AMNO ustazah pergi. Ya kalau orang Jepuk, orang Jepuk ni tak buat pengisian, saya saya terima je belaka. Siapa-siapa ni -siapa tak buat pengisian, buat tajuk, buat ceramah. Ha lagu tu subhanallah. Tapi sayang saya boleh sebut apa ni dewan musymat pa kan uh, dewan pemuda dewan ulama dan sebagainya maksudnya ini antara uh, mereka yang uh, selalu saya uh, bersama mak ayah uh, nenek nenek atuk saya dan sebagainya jadi tahu perjuangan mereka uh, adalah untuk menyebarkan untuk menyebarkan dakwah Islam ha lagu tu semua nak sebar Islamlah ke PAH, UMNO, kan, PKR, PH, semua ada agenda Islam tu. Itulah yang paling utama. Apa pun parti, agenda Islam adalah nombor satu. Agenda Melayu akan bangkit bersama dengan agenda Islam. Sebab kita tahu yang paling besar umat Islam di Malaysia adalah orang Melayu. Bila naikkan agenda Islam, maka terus agenda Melayu akan naik. Tapi jika naikkan agenda Melayu nombor satu, maka ia tidak kuat. Sebab foundation akan berubah, tapi Islam tidak akan berubah. Menjadikan Islam agenda nombor satu, dapat pertolongan Allah, dapat reba Allah, dapat petunjuk dan hidayah Allah. Tapi nak mencari pemimpin yang benar-benar ikhlas, kan menyampaikan dakwah, inilah menjadi satu cabaran. Jadi kita jangan putus asa, terus berdoa, terus menyokong. Mana-mana pemimpin Islam yang ikhlas, pemimpin-pemimpin Islam yang saleh yang beriman dan yang bertakwa. Muslimin muslimat yang mati Allah sekalian. Islam itu, iman itu bukan hanya pada kata-kata. Bukan pada lidah. Sebagaimana disebutkan definisi iman, iman itu al-iqraru bil lisan yang disebut pada lisan. Wa tasdiqu bil qalbi yang diikrarkan di dalam hati. Wal amalu bil jawari. Dan dibuktikan dengan perbuatan, dengan amalan, dengan pelaksanaan. Salah kalau kita cakap iman Islam itu di hati semata-mata. Pakaian, penampilan, pergaulan, semua perlu seiring dengan apa yang digariskan sebagai muslim, sebagai mukmin, sebagai muttaqin. Allahu akbar. Sebab itu tidak salah siapa yang menilai pemimpin Islam itu, pemimpin yang beriman yang bertakwa melihatkan kepada bagaimana cara hidupnya, cara berpakaiannya, cara bergaulnya, bagaimana pasangannya. Subhanallah. Seorang lelaki diuji Allah dengan isteri yang tidak menutup, menutup aurat. Tak pakai tudung, free hair. Saya sebut terus serang ya. Muslimin semua Muslim, hari cuma yang mulia. Maka tidak salah jika orang menilai bahawa lelaki ini tidak menjalankan tanggungjawabnya sebagai lelaki. Tidak menjalankan tanggungjawabnya. Dia wajib berusaha sehabis daya untuk memastikan dirinya dan ahli keluarganya ku anfusakum wa ahlikum nara selamatkan dirinya dan ahli keluarganya daripada api neraka Allah tapi hari ini musim muslimat ada satu fahaman yang bahaya fahaman apa dia hanya berpegang kepada al-Quran dia kata saya Quranik saya Quranik. ini yang disebut dalam satu hadis Nabi akan sampai suatu masa nanti suatu saat akan sampai akhir zaman dekat dengan kiamat Nabi kata akan sampai satu masa Manusia, umat-umatku, umat Islam ni akan meninggalkan hadis-hadis Akan meninggalkan sunnah Hanya nak berpegang kepada Al-Quran Nak meninggalkan hadis Nabi SAW Tuan Puan jangan pelik ya Ramai orang Islam di kalangan para pemimpin Di kalangan orang-orang yang berpengaruh Sampai fahaman ini, kepercayaan ini, prinsip ini juga telah menular lama Bukan baru ya, lama dah mereka mengatakan bahawa tudung ini tidak wajib. Tudung ini tidak wajib. Bukan tudung saya ni. Tudung lah macam mana. Maksudnya tutup kepala, tutup rambut ini tidak wajib. Mereka berpegang tidak wajib. Islam tidak mewajibkan. Pakai tudung ni adalah budaya orang Arab. Orang Arab. Ha, orang Arab. Budaya orang Arab. Jadi kita orang Melayu, asal orang Melayu tak pakai tudung. Jadi Islam itu adalah pada apa? Pada solat pada hati, pada zikir, ha, pada sekian-sekian. Musimi musimat. Mereka berhujah tidak ada pun dalam Al-Quran yang mana diceritakan di, di apa ni aa, diberikan perintah secara jelas supaya memakai tudung. Subhanallah. Sedangkan dalam surah An-Nisa memang ada. Masya Allah dalam surah An-Nur kan ada perintah melabuhkan hijab, menutupkan belahan dada. Mereka kata kena tutup belahan dada je. Jangan nampak dada je. Ha, subhanallah. Sedangkan kita tahu bahawasanya hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan penjelas pendetail kepada al-Quran. Dalam hadis Nabi banyak Nabi menjelaskan secara jelas, Nabi tegur hadis yang sahih, Nabi tegur Asma binti Abu Bakar, wahai Asma, Asma ini kakak ipar Nabi, kakak kepada Saidah Aisyah, anak kepada sahabat sahabat baik Nabi. Subhanallah wahai Asma, apabila seorang wanita itu sudah balik, maka wajib ia menutup seluruh tubuhnya kecuali ini dan ini. Nabi tunjuk dua saja, kecuali muka dan dua tapak tangan. Ni, ni depan. Ini tak aurat. Yang lain adalah aurat. Tutuplah macam mana asalkan menutup. Fashion tak ada masalah. Jangan sampai bertabarush. Sebab tabarush itu hukumnya haram. Tabarush ni maksudnya berpenampilan dengan menarik perhatian. Sama ada tudung yang menarik perhatian. Sekarang ni kalau tudung shawl ke tudung bulat itu dah biasa. dah Orang nampak dah biasa baju dia merelip sangat ke ataupun kasut dia menarik perhatian ketang ketung ketang ketuk kasut ke tak tahulah handbag yang terlalu menarik perhatian ke ataupun solekan muka yang menarik perhatian ke subhanallah kalau kita dah memakai pakaian yang sederhana pakaian biasa tetapi masih lagi ada lelaki yang tertarik maka insyaallah kita tidak berdosa kita tidak termasuk tabarush ha, itu sesuatu yang kita tidak boleh kawal yang kita boleh kawal adalah diri kita Hari tu saya pergi ke Sarawak. Eh Sabah, Sabah. Lepas tu kan ada orang jemput saya makan. Adalah saya, orang jemput saya makan, uh, jemput. Maksudnya ada orang sponsor makan di satu kedai makan ni. Depan kedai makan saya ni, ada satu kedai yang jual tudung. Saya tak nak sebut tudung apa ya. Kalau saya sebut ni semua orang tahu, glamour. Saya masa tu tak terfikir lepas tu kan. Lepas tu toke kedai ni, Toke kedai ni pun uh, toke kedai pakai tudung. Dia bukan tudung juga ya. Dia macam ialah tudung lah. Dia kain lepas tu dijadikan tudung. Ha, macam tu. Kan? Dijadikan tudung gitu ke gini ke. Ha, jadi begini. Lepas tu Masya Allah. Uh, dia kata, saya pun kata, saya kata, oh glamour juga tudung ni Oh dia ada outlet ya. Uh, ya Ustazah dia banyak outlet Ini salah satunya yang saya pakai Ustazah ha, Macam tu kan Saya kata oh, oh ini tu Saya pun kata Eh nampak kainnya biasa saja Oh tapi Ustazah ini ini diterangkan Saya pun kata ini berapa ratus Ini mesti mahal ni berapa ratus ni Ah tidak Ustazah Ini bukan ratus-ratus Oh tuduhnya tak mahal sangat Ini harganya tujuh ribu lebih Ha? Dia pakai tuduh harga RM7,000 lebih Mesti, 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 Saya, ha? RM7,000 lebih? Saya ingat puluh-puluh Saya ingat ratus tu so, paling mahal Ha? RM7,000 lebih? Ya, sekali-sekala kan Enggak salah, Ustazah Enggak pula Itu bahasa Indonesia, ya, bu? Tidak salah, ba Tak ada salah, kan, Ustazah Sekali-sekala, ya, kan Kita pakai, kan Iya, oh, saya ni, kan RM7,000 lebih tuduhnya Saya, oh Saya kata kalau pasu, kan Musim-musim, Masya Allah. Lepas tu, dia kata, Ustazah tahu tak? Tak tahu. Ustazah tahu tak? Ada tudung yang dia jual harganya RM40,000. Saya tak tak telan dah makanan. RM40,000. RM40,000 ada jual? Ya, ada Ustazah. Ada orang beli kan? Ada. Bila dia keluar berebut, orang nak beli. RM40,000. Dia hanya keluarkan RM40,000 tu mungkin dalam enam helai macam tu. Jadi orang berebut siapa yang dapat Di dalam Malaysia Bahkan dalam dunia ini Hanya tujuh orang saja yang pakai tudung harga <laughs> Macam tu kan Lepas tu Ada lagi yang mahal Ustazah Itu satu saja Dalam enam puluh ribu macam tu Jadi dalam dunia ada Saya kan As-saufirullah azim Saya baru tahu bah Ada tudung harga begitu harga Sebuah kereta kancil Heta, Sebuah kereta tudungnya saya kata gimana? Macam mana rasa pakai tudung mah? Sama saja, sama saja. Saya kan, saya tengok kalau saya tak tahu lah je nama tudung ni dah tudung ni harga ni. Saya ingat harga puluh-puluh je tuan-puan sekalian. Nampak gaya tu macam enam puluh tujuh puluh je tuan-puan sekalian. Tetapi ini kuasa branding. Kuasa branding. Hmm. Satu tudung yang telah diberi branding, telah diberi ni. Mungkin modalnya hanyalah dalam puluh ataupun ratus-ratus tapi dijual dengan harga tiga puluh ribu, empat puluh ribu. Tuan-puan sekalian dari sudut hukum Islam itu pun perlu dinilai. Sebab dalam Islam kita tidak boleh menaikkan harga sesuatu produk, sesuatu barang terlampau tinggi daripada modal. Satu hal, satu hal perkara. Kedua dalam bab pembaziran. Dalam bab pembaziran. Yalah Ustazah dia ada duit 20 juta. Beli tudung RM40,000 apalah sangat. Betul. Dia kalau nak fikir sifir dunia, betul. Betul kalau kita fikir. Dia mungkin sudah menderma 10 juta Ustazah. Ya kita tidak tahu derma dia. Sebab itu sadakah ini dia mengikut ukuran. Ukuran apa? Musim ni musimat. Ukuran rizki yang Allah bagi. Ukuran rizki. Kalau orang ada 1 juta sedekah RM10,000 itu sikit bu. Sikit ha, Cakap Indonesia lah pula sikit RM10,000 Tapi bagi orang miskin, orang susah RM5 itu sudah besar Sudah besar, sudah besar Sebab itu ukuran sedekah Diukur dengan ukuran rezeki yang Allah beri pada kita Saya tak tahu nak nak, nak jawab Dia kata membazir tak usazah Beli tudung RM7,000, RM10,000 Duitnya banyak Rizki Allah bagi dia banyak Dia pun sedekah banyak Tudung RM40,000, RM50,000 saya tak jawab terus. Saya bimbang juga nak jawab terus membazirkan sebab sedekahnya pun banyak dan sebagainya. Namun, tuan puan sekalian, saya nak bacakan satu hadis sahih. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hmm. 7000 tu dah boleh pergi umrah. Iya, betul. Sudah so boleh beli umrah. Harga tudung 40000 boleh beli kereta. Betul. Tapi saya nak bacakan satu hadis Nabi. Musim-musimat hadis Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya di masyar kelak. Ha, Okey, hadis ini bermula. Barang siapa yang meninggalkan suatu pakaian, satu pakaian yang indah, satu pakaian yang mewah, kerana tawaduknya kepada Allah, Allah akan memakaikan pakaian yang indah di masyar kelak baginya. Tuan-tuan sekalian, saya ulang lagi sekali. Barang siapa yang meninggalkan pakaian yang indah, Maksudnya bukan nak suruh pakai buruk Kena faham ya Pakaian yang mahal Pakaian yang boleh menaikkan uh, Mengikut hawa nafsu kita Menaikkan Nak kata apa ya musim musimat -musim uh, Kebanggaan Ria dan sebagainya Pakaian yang bukan pakaian takwa lah Nabi SAW bersabda Barang siapa yang meninggalkan pakaian yang mewah, pakaian yang indah kerana tawaduk. Bukan kerana dia tidak mampu. Kita ni, ada yang tulis, saya pakai saya pakai tu rm tiga 30 je Ustazah. Saya pun RM30. Ha, yelah sebab kita tak mampu. Tapi ini orang yang mampu ni. Tapi dia tinggalkan juga. Dia beli yang sederhana juga. Dia boleh tapi dia beli yang sederhana juga. N Nabi SAW sahab bersabda barang siapa yang meninggalkan pakaian yang indah, pakaian yang mewah. Cari, boleh cari hadis tu. So. Kerana tawaduknya kepada Allah. Kerana sedar rizkinya ni Allah yang bagi. Allah akan hitung, Allah akan tanya. Dia akan diberikan pakaian yang indah, pakaian daripada syurga di masyar kelak. Musim ni musim, di masyar ni manusia tidak berpakaian ya. Manusia tidak ada pakaian di masyar kelak. Tak ada pakaian. Tanpa seorang benang. Tapi ada golongan-golongan tertentu yang ada diberi pakaian ketika di masyarakat. Antaranya adalah mereka yang kita bacakan ini ha, Subhanallah Hadis Wayat Tirmizi Dan hadis Ahmad masyaallah Allah siapa yang meninggalkan pakaian yang cantik dan mahal Disebabkan tawaduk merendah dirinya di hadapan Allah Sedangkan dia sebenarnya mampu Nescaya Allah memanggilnya pada hari kiamat Di hadapan segenap makhluk Dan ia disuruh memilih jenis pakaian mana sahaja yang dia kendaki untuk dipakaikan ini kelebihannya muslimin muslimat. Hadis riwayat Tirmizi nombor 2481 dan hadis riwayat Ahmad nombor 439. Hadis ini adalah hadis hasan. Tadi saya sebut sahih minta maaf hadis hasan. Hadis yang kuat. Hadis hasan bukan hadis dhaif ya, hadis hasan. Hadis hasan. Saya ulang lagi sekali. Barang siapa yang meninggalkan pakaian cantik dan mahal disebabkan tawaduk dan merendahkan diri di hadapan Allah. Sedangkan dia sebenarnya mampu. Nasyaya Allah memanggilnya pada hari kiamat di hadapan segenap makhluk. Dan ia disuruh memilih jenis pakaian mana sahaja yang dikendaki untuk dipakaikan. Masya Allah. Muslimin muslimat imati Allah sekalian. Sekarang ni kita jangan cakap oh, orang kaya je lah dapat peluang pakaian di masyarakat. Macam ni, contohlah saya mampu nak beli harga Uh, jubah RM200. Dari segi kemampuan macam mampulah RM200. Ini contoh saja. Bukan saya nak kata saya banyak duit ya. Eh. Saya mampulah kalau itu itu tu nak beli RM200. Tetapi saya tak ambil saya tak ambil yang maksimum mampu. Saya ambil yang tengah-tengah. Jadi carilah baju abaya pergi Mekah Madinah itu pun beli yang harga RM60. Saya beli yang RM50. Yang eh, RM50. Belilah yang RM80. Padahal, eh ini lagi bagus, ini lagi ini, ini lagi ni ni. Eh tak takpelah. Maksudnya sebab itu disebut kan Nabi Sallallahu sebut khairul umur awsatuha yang paling baik adalah yang sederhana jangan sampai kita uh, kita hidup terlalu bermewah sampai kan bila berjalan daripada hujung sampai hujung semua barang-barang mewah dan sebagainya kita bimbang tidak ada bahagian kita di akhirat kelak ha subhanallah dapat ilmu kan dapat ilmu musim-musim dapat sesuatu kan masya-Allah ha jadi Sebenarnya saya bukan niat Ustazah nak jatuhkan brand tu ya Nak jatuhkan produk Oh tidak Saya cuma beri kesedaran Saya nak berikan sedikit cetusan kesedaran Percayalah tuan puan sekalian Produk seumpama ini Subhanallah dia akan semakin berkembang Dia jual mahal bukan kena, bukan atas dasar Kualiti uh, semata-mata Tapi branding Bagaimana sesuatu produk itu telah dibrandingkan Dia mahal pada branding kalau dari segi kualiti, kualiti dia boleh ha sama, bukan hampir. Exactly boleh sama dengan harga yang dijual ratus-ratus. Macam mana boleh jual harga RM40,000? Macam mana boleh jual harga RM20,000? Subhanallah. Ya, saya tahu dia kata diletakkan itu, ini, gini. Dan kita tahu harga permata dan sebagainya itu berapa nilai ni. Mungkin sebenarnya, ya, itulah jawapannya pada branding. Okey, musim ni musimat. Minta maaf ya. Tajuk kita apa ni sebenarnya? Tapi mudah-mudahan apa yang disebutkan ni tetap mendapat ilmu pengetahuan. Allah izinkan untuk disebut ada hikmah dia lah ya. Pihak penganjur jangan marah ya. Ustazah ni macam tak ikut tajuk. Tajuk kita hari ini ialah mendamba maghfirah Allah. Mendamba maghfirah. Pengampunan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan semua yang saya sebutkan itu musim-musimat awal-awal tadi. Dia terlibat dengan dosa dan pahala. Kena ingat semua perkara dalam hidup kita ni Saya takut ada orang, orang, bagi emoji marah tu kan Nak marah saya ke Nak marah penjual tudung ke Tapi saya selalu bersangka baik Yang orang bagi emoji marah dekat FB ni hmm, Tersilap bagi Mungkin anak dia tekan kan? Mungkin dia nak bagi emoji lain ni Wallahu alam. Tak apa. Kita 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 buat-buat tak nampak emoji marah. Tapi kadang-kadang haters pun ramai suka datang tengok, lepas tu dia tekan, tekan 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 ni. Tak apa. Haters pun alhamdulillah. Sebab anda uh, ya, yeah, sebab anda juga uh, semakin kuat bertahan. Uh, macam tu kan. Macam macam paku-paku musim musiman. Paku tu kalau boleh bercakap, dia akan cakap sakit bila kita pukul. Paku kita pukul ketong sekali. Aduh, sakit. Kita kata tahan, tahan. Kalau boleh bercakap. Tahan sikit lagi. Ketung, ketung, ketung. Kan? Subhanallah. Kalau kita tak nak bagi sakit, paku tu tak boleh bertahan lama. Ketung sekali. Aduh sakit. Okey, okey. Tak buat dah, tak buat dah, tak buat dah. Oi, sekejap cabut. Mari angin sikit je cabut paku tu. Tuan pun sekalian. Haa, okey sikit je. Sikit je, memang tarik je boleh cabut. Tapi, ketung sekali. Organu lah, ha? ketung, ketung. Ketung sekali Masuk Aduh sakit Sikit lagi Ketung sekali Aduh Lepas tu kemas dia Dia makin kemas Tarik tak boleh tak boleh nak tarik tak Itulah ya Antara perisip ujian Allah Allah bagi ujian kita melalui haters ke Melalui perfitnah ke Melalui apa-apa ke musibah, Sakit ke apa Sebenarnya Allah nak kukuhkan kita Allah nak kukuhkan kita Memang sakit Memang sakit tu apa sikit Menitik air mata Terduduk Ya Allah rasa dunia luar ni jadi sempit Dunia yang terang ni jadi gelap Kan menangis sampai bengkak mata Allahu Akbar Tetapi ingat tak Dah berapa banyak ujian yang kita tempuh dalam hidup kita Dah berapa banyak Kalau hitung-hitung Beratus ke beribu ke Kita dah lupa dah Semua itulah yang membentuk diri kita hari ini Membentuk diri kita hari ini Terima kasih Ya Allah di atas segala ujian Yang datang daripada daripada Allah direct ataupun melalui perantaraan manusia. Subhanallah, Allahu Akbar. Allah nak kukuhkan kita. Sebab itu kalau kita nak tengok satu pokok itu kuat atau tidak, Bukan tengok masa tenang. Kita tengok masa ribut datang tu. Ribut datang, hujan ribut datang. Kita pun tengok. Eh, eh. Kita kata, eh, eh. Kuatnya pokok ni. Semua pokok lain tumbang. Pokok ni satu kuat. Akar dia kuat. Akar dia kuat. Masya-Allah Allahu Akbar. Ha jadi, ya yeah, ada yang bahas tu. Yang lain tu tiruan. Ha yang mahal betul-betul tu sebab original. Ya yeah, saya faham. Saya faham tu apa sekala saya, saya faham. Sebab original, ha, original memang mahal. Yang tiruan murah. Betul-betul. Kita tolak tepi ya, tolak tepi perbincangan pasal tudung tadi tu. Cuma wahai wahai para wanita sekalian, hadis Nabi tadi tu memberikan kepada kita satu kefahaman bukan semua kita beli mengikut kemampuan ada kita beli mengikut keimanan sebab bila kita membeli satu mengikut keimanan pakaian ni ataupun sekian handbag juga pakaian kasut juga pakaian masya-Allah ya semualah kan semua-semua ni jadi kalau kita walaupun mampu tapi kan tawaduk kita kita tahu harta ini adalah milik Allah bukan milik kita jadi kita lebih banyak kapos yang sedekah berbanding untuk beli diri kita sebab sedekah itu adalah yang kekal Ha, macam tu. Subhanallah. Okey. Uh, Musimi musimat uh, Ya yang dirahmati Allah sekalian. Kita akan pergi pada tajuk mendamba maghfirah Allah subhanahu wa ta'ala. Okey. Maghfirah maksudnya apa? Maghfirah adalah membawa maksud... Pengampunan Allah, pembelaan Allah terhadap hambanya daripada terkena azabnya. Jadi bila kita sebut maghfirah, Ya Allah aku mohon maghfirahmu. Iaitu aku mohon Uh, pelindunganmu daripada azab api neraka. Ini Ar-Rarib Al Al-Ashbahani menyatakan Al-Maghfirah membawa maksud pemilihan Allah terhadap hambanya daripada terkena azabnya. Faham ya? Bila kita sebut Maghfirah, Maghfirah, Ya Allah, Dah ku mohon maghfirahmu ya Allah. Maksudnya kita mohon pelindungan Allah daripada azab api neraka Allah. Ataupun azab Allah di dunia lagi. Itulah maksud maghfirah boleh juga membawa masuk pengampunan. Sebab bila kita dapat pengampunan Allah, membawa masuk kita dapat keselamatan daripada api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Antara firman Allah yang menyebut perkataan maghfirah ialah wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi izni. Sedangkan Allah mengajak ke syurga serta memberikan keampunan dengan izinnya. Subhanallah Allahu akbar. Jadi, tajuk ini sangat sesuai dengan kita ni telah pun diambang Ramadan. Sebab kita tahu awaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhiru itqum minan nar. Masya-Allah. Ramadan itu awalnya adalah rahmat. Kan? awaluhu rahmah, di pertengahan itu maghfirah dan di akhirnya adalah pembebasan daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan tunggu satu Ramadan untuk kita mula melakukan amal ibadah bermula daripada saat ini hari ini. Hari ini hari apa musim ni musimat? Hari ini hari apa? Hari ini hari Jumaat. Hari Jumaat. Hari Jumaat musim ni musimat. Apa maksud Jumaat? Jamaah himpun. Himpun. Okey. Hari Ahad. Hari Ahad hari masuk hari Ahad adalah hari satu Ahadun bahasa Arab Ahad satu Isnaini dua itu hari Isnin hari yang kedua kiraan minggu ataupun kiraan hari di dalam Islam bermula daripada hari Ahad Ahadun satu Isnaini dua hari Isnin Salasa hari yang ketiga Salasa bahasa Arab Salasa Salasun tiga Hari Selasa tu hari ketiga. Arba'ah Rabu. Rabu. Yang bahasa Melayu kita Rabu ni. Sebab itu hari-hari kita ni bahasa Melayu kita ambil bahasa Arab tu. Hari Rabu, Rabaa. Ah, itu empat. Empat. Khamsun. Khamsun bahasa Arab. Khamis. Khamis. Hari yang kelima. Bila masuk hari Jumaat, hari yang keenam tak keluar sitah. Tak keluar sadisah. Tetapi hari Jumaat disebut Jumaat. Jama'ah. Jam, jamak hari yang dimaksudkan dengan himpun. Terhimpunnya pengampunan Allah, terhimpunnya rahmat Allah, terhimpunnya kebaikan. Hari Jumaat ini penghulu segala hari. Hari yang afdal, hari yang mustajab doa dan Nabi SAW sebut sesungguhnya pada hari Jumaat itu terdapat 12 jam hari-hari, bukan malam hari. Betullah. Daripada siang tu pukul 6, Uh, hari tu pukul 7 sampai ke 7 12 jam kan nabi nabi saya se sebut ini hadis yang sahih hadis sahih muslim muslimat kan? nabi sebut pada hari Jumaat itu hadis yang sahih pada hari Jumaat itu adanya uh, terdapat 12 jam yang mana ada satu masa yang apabila sesiapa meminta pasti Allah makbulkan dan nabi kata carilah waktu itu pada di hujung selepas asar di hujung hari Jumaat Kejap lagi masuk asar lepas asar sampai maghrib disebutkan dalam hadis nabi ini dan para alim ulama tidak bercanggah pendapat itulah antara waktu yang mustajab doa banyak-banyak minta pada waktu tu janganlah sebut benda pelik-pelik lepas asar ni waktu jumaat ni ha ni saya bacakan hadis nabi ni hadis sahih riwayat bukhari um, itu umum itu tak dik yang pasal selepas asar jumaat bukan yang tu okey Musimin musimat yang dirahmati Allah sekalian Masya Allah Allahu Akbar Okey Ah ya yeah, ya yeah. Ni Sesungguhnya terdapat satu waktu pada hari Jumat apabila seorang hamba muslim meminta kepada Allah akan perkara kebaikan pada waktu tersebut melainkan Allah akan memberikan apa yang dia mintanya. Waktu tersebut adalah selepas asar. Nabi kata, ini adalah sahih. Ha, Hadis sahih diwayat Ahmad, waktunya adalah selepas asar. Siapa nak minta lepas asal ni ya Allah kunikkanlah jodoh yang baik kunikkanlah suami seorang lelaki ya Allah suami yang baik lelaki yang baik ya Allah pada tahun ini juga ya Allah kunikkanlah ya Allah seorang lelaki yang baik bukakanlah jalan-jalan ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahim aku dah pun ada seorang lelaki aku berkenan sangat ya Allah engkau Maha tahu isi hatiku ya Allah ya Allah bukakanlah juga hatinya untukku ya Allah dah crush dah crush dah ni ya Allah. Memang dah crush dah ni. Tapi tak tahu ya Allah dia suka tak padaku ya Allah. Mudah-mudahan bukakanlah pintu hatinya ya Allah. Dia lelaki yang baik. Engkau Maha tahu. Saya pun nak sebut ya Allah, malu-malu. Amin amin, amin. Contoh ya, contoh. Kita boleh minta dengan Allah khusus dalam umum. Itu khusus lagi. Itu khusus juga ya Allah, kunyakanlah, jumpakanlah dengan jodoh yang baik, jodoh yang soleh tahun ini. Boleh. Yang tak boleh terlalu khusus ni, ini dilarang. Dalam khusus ya Allah temukanlah ya Allah pada hari pada pada uh, uh, seorang lelaki ya Allah seorang lelaki yang kejejaman uh, sebab kejejaman ni uh, mudah nak buat pinjaman kejejaman ni dijamin uh, kalau macam mana pun berlaku wabak ke apa ke uh, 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 ada pencen <laughs> contoh eh macam mana pun mesti Mesti uh, ni lah dijamin sikit lah, uh, nak kerja government, uh, paling kurang gaji ni, uh, pakai kereta Honda, uh, uh, good looking lah, good looking, tinggi-tinggi uh, sikit, cerah-cerah sikit kulit ah ha, yang tu tak boleh lah tuan puan sekalian jangan, jangan tak beradab kita dengan Allah Terlalu minta satu doa khusus sangat, tapi kalau umum ya Allah, berikanlah seorang lelaki yang soleh yang baik ya Allah yang boleh menam, um, um, uh, menjalankan tanggungjawabnya menang, menanggung nafkah Ya Allah Kunikanlah pada tahun ini Ya Allah Mudah-mudahan tahun ini Ya Allah Dikunikan Ya Allah uh, Menjadi isteri orang Ya Allah teringin sangat nak jadi seorang ibu Ya Allah Nak sangat mengandung Ya Allah nak rasa nikmat macam mana mengandung dan melahirkan anak Ya Allah kunikanlah Ya Allah ha, Contoh kan Musimi musiman ha, Masya Allah Allahu Akbar Sebab ada orang tanya Bak doa ni boleh ke nak minta khusus sangat Sekian-sekian nak dapat seri A uh, Ya Allah boleh je Ya Allah berikanlah seri A Berikanlah seri A Boleh saja musimi musiman Kan Masya Allah Allahu Akbar Tapi jika Allah tak beri seri A Allah beri seri B pun kan ada hikmah dia saya sebenarnya nak kupas pasal isu SBP, sekolah aman SM, SBP, sekolah bak sama penuh. Tapi nantilah jika diizinkan Allah. Okey, anak-anak ustazah ada tak masuk SBP? Tak ada. Ada tak masuk MRSM? Tak ada. Ha, tu jawapan ringkas. Mula-mula kan, itu jawapan ringkas sikitlah. Wah oh, anak-anak ustazah tak cerdik eh. <laughs> Sedihlah pula kalau orang tanya gitu kan. Tiga orang dah sekolah menengah. Tak ada SBP, tak ada, tak ada MRSM. tak ada sekolah-sekolah ni. Uh, sebenarnya uh, contoh anak saya yang pertama antika uh, Atika kan Uh, result dia tu memang uh, dia dapat SBP, dia dapat uh, sekolah skor-skor sama penuh dengan point dengan nilai-nilai yang, yang lain. Uh, uh, dia macam ni, tak apalah. Saya, saya kena kupas waktu lain bab ni. Saya uh, subhanallah tanya ibu bapa yang anak sekolah SBP, Amal SM, sekolah-sekolah yang high class, sekolah-sekolah yang ni. Alhamdulillah tanya. Tapi saya akan kongsikan beberapa perkara kepada ibu bapa yang anaknya tak dapat. Ha, subhanallah supaya membahagiakan dan menggembirakan. Dan bukan semua ibu bapa yang target sekolah SBP. Bukan semua ibu bapa yang target ni. Dan kepada anak-anak yang sedang kecewa tak dapat sekolah sama penuh, nampak mak ayah kecewa, it's okay. It's okay mak ayah kecewa. It's okay kamu kecewa. Subhanallah. Semuanya is okay. <laughs> subhanallah. Apa yang Allah tak dekat. Ustazah nak jadi seperti hari ni menempuh banyak kegagalan. Menempuh banyak kesedihan. Menempuh banyak perkara yang diimpikan tak dapat menempu banyak sesuatu yang dirancang tak dapat. Impian nak begini mak tak bagi kan. Impian nak sekolah ni mak tak bagi. Impian nak masuk universiti ni mak kata pergi sana gini gini. Belajar sungguh-sungguh, rasa macam confident dapat A. Tengok-tengok C. Kuang-kuangnya dapat B pun dah okey. Rasa macam boleh jawab semua. Rasa macam A ni, A ni. Tengok-tengok C. Kuang-kuang B kan tak jauh sangat lagi. Masya-Allah Allah, Banyak kali tuan-puan saya lihat. Ya Allah Allahu Akbar. Itulah corak kehidupan kita. Nanti kita cerita semula ya. Okey, muslimin muslimat di mati Allah sekalian, sekarang saya nak baca satu hadis Nabi dan saya akan jawab satu soalan yang sangat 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 penting. Ha, biasalah ayat orang perempuan, ayat penguat sangat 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 sekali sebenarnya dah kuat. Bang, saya ada perkara yang sangat penting. Tapi orang perempuan dia over, dia suka buat ayat overclaim. Sangat, sangat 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 penting. Oh, dengan muka, dengan gaya. Ha, gitulah orang perempuan overclaim musim ni musim tapi memang sangat penting. Sebab apa ramai yang saya, tanya saya soalan ni. Ustazah, saya sebenarnya petang-petang ni tak ada serius sangat ya. Saya sebenarnya orang kelakor. Saya sebenarnya orang yang suka buat lawak. Tapi sebab saya Ustazah, saya kena kontrol sikit musim ni musim Nanti orang tak percaya Ustazah asma. Ha. Okay. Um, apa ni? Uh, ramai orang yang tanya, Ustazah, saya sebenarnya nak bertaubat. Nak bertaubat. Tapi saya selalu jatuh lubang yang sama. Saya selalu buat dosa yang sama berulang kali. Ada orang yang ada yang cerita. Kita tak nak tahu. Kita bukan tanya. Dosa apa tu? Boleh tahu. Tak. Kita tak nak tahu dosa orang ni. Tapi ada tu yang dia nak suruh kita faham sangat dosa apa yang dibuat. Dia, dia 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 tercerita. Ha, kita pun terdengar. <tuh -tuh> kan. Masya Allah. Contoh paling banyak, dosa tengok pornografi, tengok video lucah. Sama ada lelaki ataupun perempuan. Yang perempuan pun amin buat pengakuan dengan saya. Ketagihan video lucah. Apa hukum tengok video lucah? Haram. Haram maksudnya dosa. Kenapa haram? Tengok orang berzina, tengok aurat dengan sengaja. Sampai menaikkan syahwat, sampai menaikkan nafsu. Sampai buat onani, melepaskan aimani. Hmm, tengok video lucah musim-musimat. Ini kajian memang ada. tuan tuan boleh cari kat YouTube lah. Kajian-kajian ha, ni. Orang-orang yang pakar buat kajian ni. Melihat video lucah ni, ketagihan dia. Bahkan ketagihan dia lebih berat daripada ketagihan dadah. Dan kita tahu memang ada orang yang menyesal. Lepas tu nangis, menyesal. Taubat dia Allah, aku takkan tengok lagi. Aku takkan buat lagi Allah. Okey, solat taubat nangis-nangis. Tak tunggu satu hari malam tu tengok lagi. Taubat lagi. Taubat-taubat. Tampar-tampar diri. Tampar-tampar diri pun ada. Tampar-tampar. Kenapa buat gini-gini-gini ya Allah. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Okey. Istighfar ribu kali apa. Okey-okey-okey ni. Bolehlah bertahan dua hari. Sebab dah tampar dah. Dua hari. Tengok lagi. Ustazah macam mana Ustazah. Saya tak tahu nak buat macam mana ni. Saya tak tahu. Saya tahu benda tu haram. Saya tahu dia boleh gelapkan hati. Dia boleh keruhkan wajah musim muslimat, apa pun maksiat dia boleh menutup pintu rizki. Maksiat membuatkan titik hitam pada hati, mengeruhkan wajah. Maksiat akan menyebabkan hati kita tidak rasa manis dengan zikrullah. Tidak manis ketika membaca Al-Quran. Hidup kita jadi tak tentu arah. Tetapi kesan melihat pornografi ini, dia akan memberi kesan apa? musim muslimat. Ketika saat melihat kali pertama, ternampak, tertengok, dia macam ni. Itu maaf saya kupas satu ni saya nak jawab persoalan bagaimana kedudukan orang yang buat maksiat berulang kali dan mau ampun berulang kali. Apa hukumnya? Sah tak dia punya taubat tu? Adakah dia mempermainkan taubat? Ha lagu tu. Kita nak jawab persoalan ni. Penting kan? Melihat pornografi ni, kenapa ustazah selalu mention pasal pornografi? Sebab hari ini ramai anak-anak terlibat dengan ketagihan pornografi tanpa ibu bapa sedar. Ramai lelaki termasuk suami orang, bapa orang, atuk orang terlibat dengan pornografi. Adakah lelaki saja? Tidak. Sekarang ni ramai perempuan juga dah ramai mula terlibat dengan pornografi. Begitu juga ibu-ibu wanita-wanita, isteri-isteri. Dahsyat. Mungkin masa kali pertama tengok, ish malu. Malu, malu. Tak tengok. Lama-lama, hilang rasa malu, seronok tengok. Memula tengok yang sikit. Lama-lama tengok yang penuh. Lama-lama tengok sekejap, lama-lama tengok yang lama. Mula-mula nak tengok yang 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 rendah-rendah level, lama lama tengok yang hardcore. Itu sebab kahwinlah cepat, kan? Ya, yeah. okey. Saya akan saya saya handle kes ketagihan pornografi banyak. Ketika saya kerja runding cara dulu, saya kerja perunding cara dulu, rumah tangga dulu. Saya dulu saya pernah jadi perunding cara rumah tangga di Jabatan Agama Malaysia Negeri Sembilan. Saya pernah jadi pegawai jakin. Saya pernah jadi ketua unit runding cara, macam kaunselor. Kes melibatkan pornografi banyak. Penceraian punca pornografi banyak. Pornografi menyebabkan hilang keinginan daya seksual antara suami isteri. Pornografi menjadi penyebab masalah komunikasi suami isteri. Suami nak apa yang dia tengok dalam video duca yang dia tengok. Dia paksa isteri buat perkara yang sama. Suami tidak dapat kepuasan daripada hubungan dengan isteri kerana asbab melihat pornografi. Ramai remaja hari ini bila tengok pornografi lalu membuat onani istimta, melepaskan air mani dengan tangan sendiri hukumnya haram ya menyebabkan kerosakan pada alat kelamin kerosakan musim-musim eh. sama ada minta maaf ya hilang kemampuan daya seksual lelaki ataupun perempuan dan ia boleh menyebabkan banyak penyakit-penyakit lain lagi kepada pelajar pula dia dia akan bagi kesan tidak dapat fokus dalam pelajaran kerana ketagihan itu umpama seperti orang yang ketagih rokok dadah dia kalau rokok ni nikotin bagi segena pada otak lagi tak dapat lagi tu dia tak boleh nak buat kerja lain bahkan sampai peringkat pernah ibu bapa bawa kepada saya anaknya dah arch shaking je kesan daripada setiap hari melakukan uh, masturbation onani dalam umur masih sekolah rendah Sekolah rendah budak-budak, sekolah sekolah menengah, mereka tidak mampu sebenarnya untuk melepaskan amal ini setiap hari. Dia beri kesan kepada kesihatan mental, emosi, fizikal. Banyak muslimin-muslimat. Kalau tahu keburukannya, banyak. Allahu Akbar. Tapi hari ini hujung jari saja pornografi. Muslimin-muslimat. Minta maaf lah kalau saya sebut pasal ni sebab bila orang tanya dosa berulang kali. Saya kadang, kadang dia kata tapi dosa ni tak melibat dia, dia tak nak cerita dia kata, tapi dosa ni tak melibatkan orang dosa ni saya seorang aje. Kita tunggu boleh faham kalau pelajar yang tanya. Kamu tengok pornografi ya? Ya ustazah tunggu nangis ya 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 saya tengok pornografi. Ya ya ya. Ha saya tak buat dosa dengan orang gini gini gini. Allahu akbar kalau dia tahulah melihat pornografi boleh merosakkan masa depan dia. Boleh merosakkan kesihatan sistem reproduktif dia boleh merosakkan sistem lepidakti kesuburan dan sebagainya okey baiklah Kenapa Ustazah macam tahu banyak je maklumat? Saya perunding cara rumah tangga. Saya kena belajar bab kesihatan. Sisi produktif saya dapat kita didedahkan dengan banyak isu-isu seperti ini. Penceraian yang berlaku banyak disebabkan bermula daripada isu pornografi. Banyak benda lah yang berkaitan. Tapi saya tahu yang hadir ni pun ramai remaja. Saya harap remaja hari ni dah semakin matang. Bila dengar saya sebut perkara-perkara macam ni, jangan rasa macam, Ih eh, Ustazah ni lucah lah cakap benda-benda macam ni. Tuan-puan sekalian, ini isu agama sebab ada perbincangan ulama hukumnya apa. Tengok wudhu haram. Onani, pendapat yang paling kuat, haram. Kecuali sekiranya dia memang nak terdedah dah pada zina. Ada yang kata, Ustazah saya buat onani sebab saya nak terdedah pada zina. Macam mana tu? Kamu nak terdedah? Dah ada pasangan? Belum. Kamu ada duit boleh melanggan pelacu? Eh, tak ada. Tak ada. Saya pun sekolah. Habis tu terdedah macam mana? Kamu nak zina dengan siapa? Ha, tak boleh buat alasan-alasan Saya kalau tak tu saya akan berzina Nak zina dengan siapa? Kamu boleh berzina macam mana? Ini yang jadi ringan Boleh jatuh makroh ni Bila memang dah terdedah Memang dia boleh buat zina dah ni Dia nak terlibat sangat dengan zina dah ni Ha Lalu dia melepaskan keinginan dia tu Dengan tangannya Yang dipanggil masturbation tu Onani tu Maka masa tu jatuhlah makroh Daripada haram zina yang jauh lebih besar Lebih berat Dosa zina ni antara dosa yang teru Allah azab di dunia ya. Ya Allah azab di dunia, azab dan kubur, azab di masyar, azab api neraka. Hari ini memanglah Nabi dah sebut akhir zaman ni zina boleh Memang zina tu terlalu mudah hari ni. Nauzubillah min zalik. Nauzubillah. Diri kita dan keturunan kita terlibat dengan zina. Ha, jadi kena faham bukan mudah-mudah kita nak kata kita ni buat sekian-sekian sebab nak elak daripada zina. Tidak mudah. Ha, tapi kalau betul-betul dah dalam keadaan yang memang kita dah kalau tak buat memang berzinah Maka yang lebih ringan adalah melepaskan dengan tangan sendiri Ha, nak uzubillah min zalim Ok, muslimi muslimat dimati Allah sekalian Masya Allah, Allahu Akbar Jadi, jawapannya apa Ustazah, masa dah habis, dah pukul 4 Saya nak bacakan hadis Nabi ini Nak bacakan hadis Nabi ini Sesungguhnya seorang hamba Melakukan dosa, Nabi SAW Bersabda hadis Bukhari, hadis Sahih. Hadisnya panjang, saya turut baca terjemahan Nabi bersabda, Sesungguhnya seorang hamba melakukan dosa lalu dia berkata, Ya Tuhanku, aku telah berdosa, ampunilah diriku. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala menjawab, Adakah hamba ku tahu bahawa dia mempunyai Tuhan yang akan mengampuni dan menghukum dosanya? Aku telah mengampuni hamba ku. Kali pertama. Kemudian berlalulah masa sehingga orang itu melakukan dosa lagi. Lalu dia berdoa, Tuhanku, aku telah berdosa, ampunilah dosa ini. Lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjawab, "Adakah hamba-Ku mengetahui bahawa Dia memiliki Tuhan yang mengampuni dosa dan menghukum dosa itu? Aku telah mengampuni hamba-Ku." Kali kedua. Kemudian berlalu masa sehingga orang itu melakukan dosa lagi. Lalu dia berdoa, "Tuhanku, aku telah berdosa, ampunilah dosa ini." Lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjawab, "Adakah hamba-Ku mengetahui bahawa Dia memiliki Tuhan yang mengampuni dosa dan menghukum dosa itu?" Aku telah mengampuni hambaku sebanyak tiga kali. Maka biarlah dia lakukan apa yang dikehendaki. Allahu Akbar. Muslimi muslimat di mata Allah sekian. Daripada hadis tersebut, kita boleh fahami Allah tidak pernah menghenti. Allah tidak pernah berhenti mengampuni hambanya. Walaupun hambanya tidak berhenti melakukan maksiat berulang kali. Satu. Namun kita kena ingat yang kita bimbang nyawa kita berakhir ketika kita melakukan maksiat. Dan kena ingat juga jangan mempermainkan taubat. Jangan mempermainkan taubat. Contohlah, contoh ya. Okey. Buat maksiat ni dalam rasa berdosa. Tak apalah, malam ni istighfarlah sibuk kali. Malam ni buat salat taubat. Allah akbar. Nauzubillah min zalik. min zalik. Allah tahu siapa yang buat maksiat dalam keadaan dia sebenarnya tak nak buat. Dia buat dalam keadaan rasa berdosa. Tapi dia kalah dengan bisikan hawa nafsu. Dia kalah dengan bisikan hawa nafsu tu. Dia kalah, dia kalah. Allah kata, dia bukan buat dengan merancang. Tak apalah buat. Enjoy. Malam ni solat taubatlah. Enjoy. Ha, Alam-alam buat maksiat tu buat betul-betul. Kan? Malam ni solat taubat bangun. Tak apalah esok puasa. Gugur dosa. Tak apalah Ramadan tak lama lagi. Alah nanti pergi umrah. Taubatlah depan Kaabah nampak tak Na'udzubillah Allahu akbar Muslimi muslimat limati Allah sekalian sebab itu disebut bila ditanya apakah ciri-ciri orang yang Allah terima taubat Ya Allah saya tak, saya tengok jawapan ni kan siapakah ciri-ciri orang yang Allah terima taubatnya iaitu mereka yang tidak melupakan dosanya masya-Allah bila ditanya kepada uh, alim ulama apakah ciri-ciri yang Allah terima taubatnya sebab kita ni kan dah selalu minta taubat, minta ampun dengan Allah. Tapi macam mana ustazah saya nak tahu saya ni diterima tak taubat? Ada kalam ulama, kalam hikamah menyebutkan orang yang tidak melupakan dosanya itulah orang yang Allah terima taubatnya. Masya-Allah. Tuan-tuan sekalian, bukankah bila kita melihat orang lain melakukan dosa, kita teringat dosa kita, menyebutkan kita tak hina sangat orang buat dosa, tegur-tegur tapi tak hina. Kita tengok orang ada berpakaian berdedah aurat, ya Allah tinggal dosa. Ya Allah, aku dulu pun dedah aurat dia ya Allah. Kita tengok ada wanita yang yang dengan suami dia gini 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 akhlak dia buruk. Kita tengok ada akhlak buruk wanita-wanita yang viral ke tak viral ke, kak long ke kak ngah ke kak cik ke yang akhlak ekstrim ekstrim sikit buruknya kan. Contohlah, minta maaf ya, saya tak nak sebut siapa-siapa. Yang viral ke tak viral ke? Bukankah bila kita melihat dosa orang lain, kita teringat dosa kita? Cuma kita tak kita tak viralkan je dosa kita tu. Kita tak viralkan je akhlak buruk kita tu. Padahal kadang-kadang kita di rumah, kita tempik macam gorila juga. Kan kita pun jadi dinosaur juga macam nak tekam anak. Tapi kita tak buat live je. Kita tak ni je. Sebab itu orang yang tidak melupakan dosanya itu antara ciri-ciri orang yang Allah terima taubatnya. Saya kan bila jumpa kalam-kalam hukama, kalam-kalam ulama begini dalam sangat maksud dia. Subhanallah menyebabkan kita ni musim-musim tak rasa kita ni orang baik, orang suci, orang bersih. Kita tengok orang mengumpat, kita pun ingat dulu kita pun mengumpat juga, kita pun selalu mengumpat orang juga. Subhanallah kita tengok di media sosial orang mengadu domba. Ya Allah teringat dosa-dosa aku mengadu domba pun ada juga dulu sampai adik beradik bergaduh sebab kita. Sampai kawan-kawan ah, ada bergaduh sebab kita. Kan? Subhanallah teringat kita pun ada buat juga dosa tersebut. Tuan puasa kan? sebab itu bila nampak dosa orang lain teringat dosa sendiri. Bila teringat tu, Ya Allah, ampunnya dosa ku, Ya Allah, ampunnya dosa wanita itu. Berilah dia hidayah dan petunjuk. Itulah sifat orang yang Allah terima taubatnya. Musimi-musimat, kita memang Kena jadi, tak ada pilihan Kena jadi At-Tawwabin, orang yang sentiasa Bertaubat, al Orang yang sentiasa memohon ampun Kerana dua golongan ini disebut golongan Ahli syurga, orang yang selalu Bertaubat, orang yang selalu masuk Orang yang selalu mohon ampun kepada Allah Dulu ada Mas dulu saya camah kusuh kawin Musimi-musimat, ni Camah kusuh kawin ni, ramai orang Besar-besar kusuh kawin, Zaza dulu Zaza camah kusuh kawin kamu ingat apa? Ustazah kelakar. Tapi garang juga. Ha, macam tu. Saya ni kalau cama kesukaan saya boleh buat lawak. Tapi garang-garang, tegas-tegas. Masa tu saya terima ada satu soalan. Sebelum saya masuk, saya masuk, Ya ada waktu rehat. Kan ada waktu rehat. Lepas tu saya nak ceramah lagi. Lepas tu ada seorang lelaki jumpa. Ustazah, saya nak tanya soalan ni. Saya nak tanya soalan. Ha, soalan apa tu, Encik? Saya nak kahwin dah lagi sebulan. Ha, saya punya pasangan tu pun ada ni Tapi bakal isi saya ni dah ditebuk tupai ha, Istilah orang Melayu kan dah ditebuk tupai Oh tupai tebuk Alah Ustazah ni Ustazah tak faham ke? Faham saya faham Dia tak suci Ustazah ha, Dia buat ayat tu kan Dia tak suci Oh masuk kamu dia tak suci? Uh, yelah dia bukan Dia tak ada darah dah lah Dia dah berzina dengan orang saya lelaki, saya tak pernah berzina. Saya confused ni Ustazah. Nak teruskan kahwin ke tak nak teruskan? Saya sebesalah. Lepas tu saya tanya dia. Lepas tu macam mana sekarang uh, bakal kamu tu? Jangan tunjuk saya. Saya tak nak tahu siapa-siapa. Bakal isi kamu tu macam mana sekarang? Dia dah bertaubat. Saya nampak dia memang betul-betul taubat. Kalau dulu dia pakai seksi sekarang dia dah tutup aurat dengan sempurna. Saya nampak dia dah taubat Ustazah dia dah berbeza sangat. Dia dah bertaubat, dia dah jaga solat semua. Saya kata nanti saya jawab dalam bilik nanti saya jawab. Hmm. Nanti depan dalam saya takkan tunjuklah kamu soal tanya saya tu. Saya jawab umum. Saya pun masuklah balik. Saya pun saya pun bagi tahulah saya timu soalan sekian-sekian. Saya kata begini. Kepada lelaki yang bertanya dan kepada semua. Sebab kalau saya pergi saya ceramah kusuk kahwin tu apa, apa sekian. Ini soalan paling banyak saya terima. Ramai pasangan bertunang telah berzina. Ini tunang dia, bakal isteri dia ni nak di, uh, buat zina dengan orang lain. Tapi yang ustazah datang kan. Kenapa? Kenapa ni? macam uh, susah hati. Ustazah, saya dengar ustazah sebut tadi. Apa dia? Ustazah kata siapa yang dah mulakan uh, apa ni hubungan suami isteri ni belum kahwin dengan zina, dengan maksiat. Nanti tak bahagia nanti lepas kahwin. Uh, yelah kalau tak taubat Nanti tak bahagia Ustazah kami ni Tak tahu berapa kali dah berzina tu biasa Sebab kami fikir lagi pun kami dah nak kahwin Bukan dengan orang lain Dengan ialah sesama kami ni Jadi kami memang dah berzina tu Biasa sangat Ustazah Sebab kami fikir kami akan kahwin Lepas tu nanti kami buat taubat lah Tapi rasa macam takut lah pula Ke kena cari pasangan lain Oh nak cari pasangan lain lah pula ke kami kena cari pasangan lain kan Kau tak boleh bahagia kot nanti risau lah pula ha, Dia punya fikir nampak tak Tu penting kalau masa kursus kahwin Perceramah ni kalau saya saya memang tekan kau lah bab ni Sebab ini cabaran orang yang bertunang tahu tak Cabaran orang bertunang muda mudi hari ni Mak ayah pula sporting Sporting ni bukan sporting bukan mak ayah sporting ni Ha, mak, ayah, izinkan anak anda pergi cari barang nikah Pergilah ha. Astaghfirullah azim wajib mak ayah ikut sama. Duduk dalam kereta berduaan tu, duduk berdua dalam kereta tunang ni. Mula-mula pegang apa ni gear uh, steering lepas tu tangan hilang sebelah, pasu pegang gear tu pegang gear box lah pula. Ha. Ha, macam-macam tangan tu merayap tahu tak walaupun dikelilingi ramai berdos besar. Eh kami bukan sembunyi-sembunyi dekat -sembunyi traffic light. Ya. Tapi duduk dua dalam tu. Astagfirullahaladzim Memang banyak muslimin-muslimat ha, Betul kena tekan bab ni Muslimin-muslimat saya jawab apa Saya kata begini Kepada siapa yang telah melakukan Apa jua dosa termasuk dosa zina Maka telah bertaubat Maka ia telah suci Telah suci, telah bersih Istilah suci tu Suci-suci-suci tu Adalah istilah dari sudut bahasa Melayu kita lah budaya masyarakat Melayu kita Wanita yang telah berzina ataupun lelaki yang telah berzina Lelaki berzina tak sebut pula lelaki tu tak suci Oh kan main ya Kalau perempuan berzina perempuan tak suci Lelaki berzina tak ada pula istilah lelaki tak suci Okey tetapi dalam Islam suci tak suci ni betul Orang yang melakukan dosa maksiat dia dalam keadaan kotor Kotor bergeluman dengan dosa. Lalu bila dia bertaubat taubatan nasuhah, taubatan nasuhah ada tiga syarat taubatan nasuhah. Yang pertama iaitu menyesal sungguh-sungguh. Sungguh-sungguh dengan air mata, dengan salat taubat menyesal, insaf sungguh-sungguh. Yang kedua dia meninggalkan perbuatan tersebut, tinggal terus. Yang ketiga dia bernekad untuk tidak mengulangi dosa tersebut. Maka dia telah pun suci daripada dosa, umpama dia tidak melakukan. Masya-Allah, Allahu Akbar. Saya sebutkan begitu. Saya kata, jika betul-betul dah bertaubat dan mana-mana lelaki yang menerima wanita yang telah bertaubat setelah melakukan dosa seperti ini, Masya Allah, anda telah melakukan satu kemuliaan. Anda memberi peluang kepada wanita yang telah suci yang telah bertaubat. Dan perkara ini pernah berlaku di zaman Rasulullah. Saya cakap begini bukan nak memudahkan. Bukan nak, oh Ustazah ni bila cakap macam ni, hore lah orang-orang yang berzina. Tidak musimi-musimat, tidak. Sebab dosa zina ini sangat berat. Taubatnya juga mestilah berat. Bagi pasangan yang berdua-dua mengaku berzina dah biasa ni, musim-musimat, saya cakap apa? Memang betul kalau kamu tidak taubatan nasuha, Jangan tunggu selepas nikah besok baru nak bertaubat. Hari ini. Sebab kamu nak nikah dua minggu lagi kan? Ke sebulan lagi. Bulan tentu kamu sempat bernikah. Kena taubat hari ini juga. Start daripada hari ini. Tapi Ustazah saya bimbang kalau jumpa lagi berzina lagi kami tak kuat kalau jumpa je dalam kereta pun jadi. Dia cakap macam tu. Ha. Saya kata Asafah Azim kalau kamu... saya jawab saya kata kamu dengar ni. Kamu kalau betul-betul takut bimbang tak bahagia lepas nikah besok. Syaitan ganggu, apa tu kamu salahkan syaitan lah sihir lah apalah. Tapi sebenarnya rahmat Allah tak ada dalam rumah tangga kamu. Kamu bina pernikahan walaupun dengan lafaz yang betul. Kan pernikahan tu dengan nama Allah. Tapi kamu tidak bertobat dulu dengan dosa maksiat yang kamu buat ni. Maksudnya Allah bimbang Allah tidak memberikan rahmat mawadah sakinah. Kita kena ingat musim musimat Syaitan dan iblis ni sebelum kahwin buat kita rindu-rindu. Rasa macam oh semuanya Ha, macam tu kan? Semuanya serasi, serasi, serasi. Awak suka makan apa? Burger. Eh, samalah kita. Padahal tak suka burger pun sebelum tu. Tantang masa tu. Dandan masa tu suka burger. Eh, awak suka warna apa? Saya suka warna biru. Ya Allah, sama. Saya pun memang kalau biru ni lembut sejuk hati. InsyaAllah. Oi, macam tu. Sebelum kahwin, syaitan buat semua serasi. Abang-abang, saya ada banyak masalah. Masalah apa? Masalah tu, masalah ni, masalah ni. Abang memang dilahirkan untuk menyelesaikan segala masalah adik. Ha macam tu kan. Sebelum so, kahwin semua musimi musimat kan? syaitan. Tapi sebaik akad nikah syaitan, syaitan akan tukar peranan dia sebab apa trofi ataupun anugerah paling tinggi kerja-kerja syaitan ni musimi musimat, kan? anugerah paling tinggi kerja syaitan, anugerah pekerja cemerlang, anugerah syaitan cemerlang. Kan? Um, ini ada dalam, diceritakan dalam riwayat bila syaitan perhimpunan. Syaitan ada perhimpunan bulanan mungkin kan? Iblis ketua dia, syaitan. Okay, tu kamu buat apa? Oh, dah buat hamba Allah mencuri. Oh, dah buat hamba Allah berzina. Oh, dah buat hamba Allah ni. Dah buat hamba uh, anak Adam begini. Oh, saya buat anak Adam mengumpat. Saya buat anak Adam begini-gini. Tapi bila datang saya telah membuatkan dua suami isteri bercerai. Yang tu diberi anugerah syaitan cemerlang. Ha. musim musimat. Maksudnya sebab apa bila boleh pecah sebuah rumah tangga, boleh hancur sebuah rumah tangga, diberi kesayangan besar. Kalau ada anak lagi dahsyat. Nauzubillahi Sebab itu kena ingat. perkahwinan dalam uh, pernikahan dan perkahwinan jika hilanglah tangan Allah ataupun jagaan Allah, rahmat Allah. Maka walaupun nampak bahagia tapi tidak tenang. Walaupun nampak bahagia tetapi tidak dapat redha Allah. Allahu Akbar. Saya kata kalau betul kamu berdua ni nak bertaubat nasuha, start daripada hari ni sampai nikah besok tak boleh jumpa. Ha? Tak boleh jumpa Ustazah. Eh, rindulah Ustazah. Sayang tak dia kerja. Kamu taubat nasuha ke tak ni? Nak taubat nasuha. Dah kalau jumpa kamu akan pegang. Pegang je Ustazah. Haram. Haram. Saya pun tanya yang lelaki. Masa kali pertama kamu pegang dulu, kamu rasa macam mana? Rasa berdebar-debar, seronok, rasa karen. Zep. Yelah, masa pegang tangan tu kan, tangan tu, ui tak nak basuh. Kalau pegang tangan kiri, tak nak cebok. Tak nak guna tangan kiri tu untuk cebok. Maksudnya, wah, wow, oh, um, mengigang-gigau. Dah pegang kali seratus, memanglah tak rasa apa dah, rasa biasa. Saya kata, kamu tahu tak? Kalau kamu jaga sekarang tak pegang tangan sebab haram ni, Esok lepas nikah Kamu pegang Walaupun dah 20 tahun pegang Nikmat lagi Nikmat tu Allah yang bagi Allah boleh tarik Pegang dah 10 tahun 10 tahun pun pegang tangan nikmat Sebab Allah yang bagi rasa nikmat tu Sebab itu kadang-kadang tu Ramai yang dah mula maksiat Lepas kahwin jemu Lepas kahwin tak ada rindu Tak ada sayang Isi pegang Ish, Apa pegang-pegang ni Ish, Saya rimas lah Oh belum kahwin kau main lagi Macam-macam tu ha Macam-macam tu, macam tu ha gitu kan Nak pegang-pegang sangat Itulah peranan syaitan Saya kata kalau kamu betul nekat nak taubatan nasuha Tiga syarat Nyesal sungguh-sungguh Tinggalkan terus Nekat tidak berulang Nekat tidak berulang Bagi yang tengok pornografi saya kata Putuskan semua akses internet Kalau betul tak nak ulang Kalau boleh tak, tak tengok 40 hari InsyaAllah tak akan tengok sampai bila-bila Oh susahlah Ustazah, tak ada internet, saya berhubung. Sekarang ni kamu kena usahakan. Kalau uh, maksudnya sekarang ada wifi, tutup. Telefon, sementara jangan guna smartphone. Eh, susah saya tak berhubung gini, gini, gini. Boleh guna waktu kerja je untuk urusan ni. Lepas tu kamu tinggallah mana-mana macam Buatlah macam mana. Supaya kamu tidak boleh akses kepada tu. Hmm. Uh, kamu duduk sebilik saya seorang-seorang. Sekarang ni kena saya akan sebilik. Bila duduk seorang-seorang, Memang ada keinginan untuk melakukan maksiat sembunyi tu Tengok benda-benda tak elok tu Ha macam tu Saya kata habis tu Sazah kalau saya ada urusan Yelah nak beli barang kahwin Bawa mak sekali Bawa ayah sekali dalam kereta Bawa lah Oh mak ayah tak available Mak ayah jauh Bawa kawan Oh kawan Ah ha, boleh saya bawa kawan Tapi kawan duduk sebelah awak Kawan lelaki Awak lelaki kan Cari kawan lelaki teman Duduk sebelah Tunang duduk belakang Bahkan saya tegur pasangan-pasangan, tak kiralah pasangan orang sekarang pun janganlah makan duduk berduaan kat depan. Ustazah saya nak makan dengan tunang saya macam mana? Boleh. Awak duduk meja ni, tunang awak duduk meja tu. Hai, kalau gitu baik tak payah. Dah makan sekali juga tu. Makanlah saya ah. Ah. Ha. Dah kalau duduk depan bukan kerapat Ha, bukan kaki tu bertemu. Semua itu jalan-jalan kepada zina. Boleh Nak makan sekali Ajak mak ayah sekali Oh uh, tak romantik lah Romantik lepas kahwin Tuan puan sekalian Saya selalu sebut Barang siapa yang berjuang Subhanallah Allah akbar Menjaga batasan sebelum nikah Daripada buat maksiat Masya Allah Siapa yang bertahan, Allah akan lipat ganda. Allah akan kekalkan rasa kasih cinta selepas nikah. Siapa yang dah buat maksiat dosa semua ni, maka buat taubatan nasuhah, teruskan perancangan nikah. Mudah-mudahan Allah limpahkan rahmat, kasih sayang mawadah, sakinah, warahmah. Ini disebut dalam firman Allah. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Wa ja'ala bainakum mawadatan warahmah. Sadaqallahul azim, firman Allah di antara tanda-tanda ke, ke, kebesaran Allah di antara tanda-tanda ke kehebatan Allah wa min ayati an khalaqalakum dijadikan daripada diri kamu pasangan suami isteri pasangan litaskunu ilaiha supaya kamu rasa tenang tenteram dengannya wa ja'ala bainakum dan dijadikan di antara kamu mawaddah wa rahmah saling cinta mencintai rindu merindui wa rahmah belah kasihan tolong menolong tapi bila tidak ada tiga ni dalam rumah tangga ketenangan tidak ada kasih sayang tidak ada cek balik cek balik kenapa adakah kita melakukan perbuatan yang Allah murka kita belum taubatan nasuhah dan sebagainya Masya Allah Saya tutup musim-musimat yang dirahmati Allah sekalian Dengan dengan Masya Allah Saya nak sebut Okey Iman Nawawi berkata Daripada hadis yang kita bincang Yang kita bacakan tadi Hadis ini jelas Bahawasanya dosa walaupun berulang seratus kali Malah walaupun seribu kali Lalu dia bertaubat dengan sebenar-benar taubat maka taubatnya diterima dan gugur dosanya. Meskipun dia bertaubat dari semua dosa dengan sekali taubat setelah semua dosa maka taubatnya sah. Okey ada orang tanya ustazah nak kena sebut satu-satu ke dosa? Ha, ya Allah dosa ampunlah dosa aku mengumpat. Ampunlah dosa aku dedah aurat. Ampunlah dosa aku WhatsApp ngaut ngarut ha, tak perlu. Dengan sekali taubat mewakili seluruh dosa pun boleh. Tapi menyesal, Ya Allah, aku menyesal di atas segala dosa yang telah aku lakukan. Terlalu banyak, Ya Allah. Masya Allah. Maka juga taubatnya sah. Yang penting syaratnya adalah taubatan nasuha. Bahkan berkata, ada seorang yang berkata kepada al Hasan Al-Basri. Iman Hasan Al-Basri. Apakah salah seorang daripada kita tidak merasa malu kepada Tuhannya? Dia memohon ampun terhadap dosanya. Kemudian dia mengulanginya lagi. Memohon ampun kemudian mengulanginya lagi. Ini soalan yang ramai ditanya hari ini. Ustazah macam mana? Buat dosa ulang lagi, buat dosa ulang lagi. Malulah akhirnya rasa tak nak mohon taubat lagi sebab rasa macam nonsense. Ha, cik cakap orang putih kan. No point. Ha, macam tu kan. Lalu Imam Hazan Abasi berkata, syaitan berharap jika dia berjaya menjadikan kamu merasai demikian, maka janganlah jemu daripada istighfar, janganlah kamu jemu daripada mohon ampun. Ya Allah, hebat jawapan Imam Hazan Abasi. Imam Hazan Abasi jawab apa? Syaitan memang nak suruh kamu rasa macam tu Rasa macam mana? Biar tak payah istighfar Biar tak payah taubat lagi Sebab taubat-taubat buat lagi Taubat buat lagi Syaitan memang nak suruh kita sampai perasaan macam tu Sehingga kita berhenti bertaubat Musimi-musimat Memang betul Orang yang lalai dalam istighfar Istighfar tapi buat dosa Istighfar buat dosa Memang orang yang lalai yang buat istighfar Kedudukannya lebih rendah daripada orang yang istighfar dalam keadaan khusyuk Tetapi ingat Orang yang melalaikan istighfar lagi dahsyat Ha, macam ni ya. Orang yang melalaikan istighfar, langsung tak istighfar, langsung tak minta taubat. Lebih teruk berbanding orang yang istighfar lalai. Istighfar sibuk kali tapi lalai. Jangan berkekalan dalam kedudukan ni. Bimbang istighfar itu tidak mampu pun membersihkan dosa. Sebab dia kena taubatan dan suha barulah bersih dosa. Jadi kita kena naik kepada tingkatan orang yang istighfar ataupun mohon ampun dengan khusyuk dengan taubatan nasuha. Ha, jadi faham ya orang yang melalaikan istighfar maksudnya tak istighfar langsung, tak mohon taubat langsung. Golongan yang kedua beristighfar dan keadaan lalai, mohon ampun dan keadaan lalai. Apa pun buat lagi. Tapi biarlah naik yang ketiga iaitu orang yang khusyuk dalam orang yang bersungguh-sungguh yang bertaubat yang beristighfar dengan khusyuk. Insya-Allah itulah golongan yang akan masuk syurga tanpa dihisab. Ataupun masuk syurga tanpa diazab. Sebab apa? Tak ada dosa dah dia. Semua diampunkan Allah. Musim ni musimat. Mohon mu ampun ni. Mohon taubat ni percuma. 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 Masya Allah. Bayangkan kalau kena bayar. Oh dosa banyak ni. Ui banyak ni. Penuh bilik dosa ni. Uh, ini kira-kira 560 ribu ya. Eh? Tak payah bayar untuk mohon taubat. Free percuma. Ya Allah aku bertaubat kepada mu. Aku percuma, tak perlu bayar apa-apa. Bahkan dengan kita bertobat, Allah beri rahman, Allah beri rezeki, Allah beri jalan keluar. Orang yang berisifar, Nabi sebut, Allah berfirman, Allah beri limpah rezeki bagi orang yang berisifar. Alhamdulillah, Masya Allah. Jadi mudah-mudahan tajuk kita pada peta ini itu mendamba maghfirah Allah. Nampaknya dah dekat asal ke dah asal? Dekat sangat dah dengan asal. Lebih dah, hampir dalam sejam setengah dah waktu kita uh, nanti jangan lupa waktu mustajab doa dalam hadis sahih yang kita bacakan tadi Nabi sebut pada hari Jumaat ada waktu yang mustajab doa siapa yang meminta Allah tidak akan menolak Allah akan makbulkan Nabi kata waktunya ada selepas Asar hari Jumaat inilah lepas Asar ni sampai maghrib minta sebanyak-banyaknya daripada Allah apa jua doa Masya Allah Alhamdulillah apa jua doa Sezah minta kereta boleh minta rumah boleh apa saja jangan bertentangan syariat tapi mintalah dengan diikat dengan barakah. Ya Allah berilah kereta yang aku impikan tu ya Allah sekiranya engkau berkati ya Allah. Jadi uh, kereta itu dengan berkat dengan redamu ya Allah. Aku redha ya Allah sekiranya engkau tidak redha maka jauhkanlah ia daripadaku. Ha macam tu. Alhamdulillah, masya-Allah. Terima kasih, saya mohon maaf salah dan silap. Sekali lagi, terima kasih kepada pihak penganjur iaitu Lajnah Penerangan dan Media Baharu Dewa Muslimat PAS Negeri Terengganu. Masya Allah, Ganu kita, da, da, dang sangat cakap Ganu tak berlahak. Okey, terima kasih kepada semua yang hadir. Terima kasih dan mohon maaf salah dan silap. Mudah-mudahan kita dapat manfaat, dapat maafirah pengampunan dan pelindungan daripada azab pinaka kita tangguhkan dengan tasbih kafarah dan surah wal asr. bismillahirrahmanirrahim subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih bismillahirrahmanirrahim wal as innal insana lafi khus illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sab sadakallahu al azim Allah, terima kasih kepada yang menonton FB dan juga TikTok lebih kurang dalam 4,000 lebih pada hari pada waktu petang ni Alhamdulillah itu dah jumlah yang sangat tinggi Besok saya nak jemput pada waktu uh, Boleh lagi berdaftar Majlis di Ambar Ramadan Dan boleh jumpa depan-depan Saya akan hadir boleh jumpa lah depan-depan Ada rezeki boleh kita merakam kenangan ha, Subhanallah tajuknya Ramadan dan wanita Ia berbicarakan tentang ibadah dan juga ilmu Khusus bagi wanita Tujuh setengah pagi Tujuh, tujuh setengah pagi hingga satu hari Maksudnya program ini setengah hari berhenti sebelum Zohor. Saya dan juga Ustazah Isfadiyah. Panelnya saya dan Ustazah Isfadiyah. Saya ada slot saya, Ustazah Isfadiyah ada slot Ustazah. Ia akan dibuat di Dewan Tun Rahah Menara Yayasan Tun Razak Kuala Lumpur. Jadi siapa yang nak dia kena daftar. Oh tapi tak ada nombor telefon dek. Kena ada nombor telefon ni. Ha kena ada nombor telefon. Eh di, eh, di page kita kena letak nombor telefon. Buat iklan sekali lagi di semua platform media kita berserta dengan nombor telefon untuk berdaftar. Sebab kadang-kadang QR Code ni, memang kita rasa QR Code ni. Maksudnya QR Code ya, tapi nombor telefon pun ya. Ini ya, jumpa besok di Dewan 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 Tun Rahah. Dewan Tun Rahah. Hmm, gitu. Percuma, tapi daftar. Sebab takut tempat tu tak muat. Percuma, masya Allah. Ni dakwah, Dahwah dibawa bersama dakwat. Ha, itu penganjur dia. Ada orang tanya ustaz live kat mana? Ini adalah di pejabat saya. Yang saya selalu live tu adalah di rumah. Studio di di rumah. Tapi ini dah studio di pejabat. Ha subhanallah. Sebab ada orang eh uh, background. Background ni disponsor. Ada sumbangan seseorang. Tak saya di pejabat. Okey. Dek macam mana nak? Ni. Saya jelah uh, share tengok uh, Hmm, oh si ada tu bomba tu kan. Saya rasa kena usah rasa jangan gantung lagi yang pakai bomba. Eh nampak ni. Dik letak bawah je handbag tu. Ah ha, tak nampak kan handbag yang? Sebenarnya boleh ni Dik. Ha okey. Subhanallah Allahu akbar. Ha situ. Ha ni memang ruang pejabat. Gitu. Ha cuba pusing. Alhamdulillah. Um, Pejabat ni di Senawang lah, dekat je dengan galeri. Dah lama saya tak masuk pejabat, se sebulan. Sebulan dah. Ha, gitu. Jadi, bukan background yang, kan ada orang ingat background apa ni? Background tu, saya je jelas share. Alhamdulillah, terima kasih sangat kepada hamba Allah yang uh, berikan uh, background ni. Sebenarnya background ni kosong. Warna putih, jadi selalu letak warna putih selalu letak apa ni selalu kita letak pokok-pokok daun macam dalam hutan kan orang tengok ustazah banyak pokok daun semua putih pasal ada hamba Allah datang dia kata ustazah saya nak buat sesuatu lah untuk ni uh, background cantik kan hijau ni mesti suka kau tengok daripada jauh lagi cantik dapat sebenarnya simple je memang kita tengok dekat Maksudnya kalau nak buat DIY pun boleh. Ha, saya rasa lah. Saya rasa macam boleh je kalau buat DIY. DIY tu di Do it yourself. Ha kan takut orang kata cari kat DIY tak ada pun. Do it yourself. Cuba tengok ini dia cat warna hijau. Ini dinding lah ni, dinding kayu. Dia hijau emerald kan. Kena cari kod warna hijau. Lepas tu ni kayu. Kayu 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 biasa kan kayu. Kayu plywood hmm. macam tu ataupun kayu apa? Saya pun tak tahu. Okey kayu. Lepas tu dia potong nampak tak? Cuma kena pandai potong. Dia potong gini, buat bentuk gini. Ha, subhanallah. Bila saya tengok, saya kata ya, inilah kreativiti yang Allah beri. Uh, maksudnya ilham. Uh, ilham yang Allah beri. Kemahiran. Ha, walaupun saya saya nampak idea ni, siapa-siapa yang nak buat mungkin cuba tunjuk dari jauh. Dia. Siapa yang nak buat di rumah uh, surau ataupun masjid. Eh, bukan masjid pula. Dia nak buat sudut solat. Belakang lagi, belakang lagi. Sudut solat kat rumah dia kan. Ha, belakang lagi dia. Memang sampai ke pintu. Dia lagi jauh lagi cantik. Ha lagu tu. Cantik kan? ah ha, simple je. Yang ni dia cat gold. Kayu belilah cat kayu lepas tu warna gold. Ha terus naik. Maksudnya boleh je buat warna lain ikutlah warna apa-apa. Ha sebab kadang-kadang kita nak buat dekat rumah ada satu sudut khas untuk ibadah untuk solat. Ni kan dekat dengan Ramadan ataupun nak buat design Islami. Simple saja saya rasa kayu cat tu je. Kayu cat lepas tu kena pandai potong. Ha gitu. Okey alhamdulillah. Terima kasih semua sekadar perkongsian. Ha, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh tutup. Ni, eh, saya saya tutup. Jumpa besok. Hmm, cantik. Ha, ada yang komen cantik sangat. Ha, gitu, betul. Ha, kena tunjuk sungguh-sungguh. Ha, gitu. Buat ya. Dekat Ramadan ni Biar ada suasana Ramadan sikit. Ha, gitu. Subhanallah, alhamdulillah. Tak jumpalah pula. Bismillahirrahmanirrahim. Jumpa lagi esok.